warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, so hari ni hari ketiga kita berada di Moscow dalam kembara Ustaz Don di Moscow bersama dengan tim GPA dan juga Education Embassy dan Education Mara untuk program Get It Right. Dan hari ni kita nak tengok satu tempat, nama dia Red Square dan juga Kremlin. So Red Square dan Kremlin ni adalah kawasan, kalau tuan-tuan tak tahu, kawasan Presiden mereka lah, Putin ada kat sini. Alright, tapi hari ni tak ada kot. Tapi kawasan ni memang zahmah ni apa? Pack, sangat crowded, pack. Dan daripada tadi kami sampai, kereta polis punya duk bunyi, ambulans punya banyak kali dah. Hari ketiga pun dia, hari pertama kedua pun tak ada dekat. Ayo, cara nak cross, kita turun bawah, tapi belah sana. So kita check it out lah, belah sana ada apa. Alright, nanti saya nak upload tadi masa dekat bawah. Okay, sebelum tu aku nak kenal abang tu. Di sini antara yang best yang Ashraf bagi tahu, apa internet dia laju gila, laju and then murah. Maknanya kalau sebulan dalam RM24 ke RM30 ke RM30 macam tu ya. Laju, cuk, laju sangat. And then bawah metro kami naik tadi, nanti tuan-tuan tengok video. Bawah tu tuan-tuan akan pasal ada stiker Wi-Fi kat ada. Bawah tanah pun internet laju. Ha, okey, tu satu. Yang kedua, toilet dia. Allahuakbar. Sampai kan kita fikir, depa ni tak kencing ah. Ha. Depa ni masuk toilet buat apa? Tak kencing. Sebab apa? Punya wangi. Takkan pula ayam kencing depa apa? Tak betul lah kan? Hak wangi ni hanya di syurga. Tapi bersih, maknanya kita nak duduk kat kok jamban tu dan sebagainya, tak rasa geli langsung. Yang kuning-kuning ayat kencing tu tak ada. Muka ganas dengan tetung apa, tapi kencingnya sopan elok. Ha, itu dua. Yang ketiga apa dia tadi? Jadi kita kata internet, toilet. Dah bukan, satu lagi. Ada tadi. Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sungguh-sungguh kerja. Tak ingat lah lagi satu. Ada beberapa benda saya nak cerita kat tuan. Dia takjub lah kat sini. Okay, satu, apa, dia punya internet laju. Yang kedua, dia punya toilet dia sangat bersih. Dan orang yang cuci toilet tu sungguh-sungguh pula. Sungguh-sungguh cuci toilet. Cuci toilet je. Awek apa semuanya dengan sembang. Itu orang kena main sini. Okay, itu tak apa. Nanti saya ingat orang marah aku. Okay, jom kita pergi sini. Bye-bye. Sampai. Boleh lalu, boleh lalu. Apa ni? Toilet,